Sesedara, politik di Sabah nampaknya bergelora tuan-tuan eh. Bergelora ni sesedara saya nampak masih lagi ada tangan-tangan gaib eh daripada Tan Sri Musa Aman yang nampak gayanya masih tak selesai dengan Tan Sri Syafiq dengan Datuk Sri Syafiq Abdal. Bila mana Haji G tuan-tuan eh ketua menteri di Sabah mahu membuat kerajaan tanpa warisan eh, sedangkan kita di peringkat federal, di peringkat pusat kita sudah ada kerjasama yang utuh eh, kita sudah ada kerjasama yang baik di antara pemimpin-pemimpin daripada Pakatan Harapan, daripada Barisan Nasional, Warisan, KDM dan begitu juga GRS eh. Sepatutnya di Sabah kita boleh membentuk kerajaan bersama dengan semua parti komponen yang membentuk kerajaan Pakatan Harapan, membentuk kerajaan perpaduan di peringkat pusat. Sewajarnya mereka juga boleh membentuk kerajaan bersama di di Sabah eh. Namun sesedara ada beberapa perkembangan terkini yang tidak berapa menggalakkan eh tuan-tuan. Saya bacakan tuan-tuan kedudukan terkini sokongan ahli Dewan Undangan Negeri eh di Sabah. Ramai tak tahu punca antara kita bermasalah di Sabah ni ialah kerana kesilapan kita memasuki pilihan raya negeri dengan mengadakan kerjasama dengan Bersatu. Kita pun tahulah perangai Bersatu ni sentiasa tikam belakang kita. Dan walaupun mereka mengatakan bahawa sekitar Oktober yang lepas mereka telah keluar daripada Bersatu, namun hakikat dan realitinya saudara, hubungan di antara pemimpin Bersatu di Sabah eh dengan pemimpin Bersatu yang kononnya mereka dah tinggalkan parti ni sebenarnya belum selesai tuan-tuan eh. Contohnya hari ini kita lihat eh Datuk Seri Hamzah Zainuddin Susah Agung Bersatu telah sampai ke Sabah malam ni eh untuk membantu Haji G untuk terus menjadi ketua menteri di Sabah eh. Itu sebab kita tak boleh percaya walaupun Haji G dan kawan-kawan yang lain ini mengatakan mereka telah meninggalkan Bersatu, namun hakikatnya jiwa mereka masih lagi bersama dengan Perikatan Nasional eh. Mereka masih lagi together eh. Cuma taktikal untuk mengelakkan daripada Haji G hilang kuasa sebagai ketua menteri, mereka bak kata orang itu mereka telah mengisytiharkan mereka meninggalkan Bersatu. Namun hari ini kita lihat Haji G telah mengarahkan setiausaha kerajaan negeri ya untuk langgar protokol dengan menyambut Hamzah Zainuddin keluar daripada bilik VIP tadi di airport Sabah eh. Walaupun di peringkat awal sepatutnya MAB yang patutnya mengarahkan eh keluar laluan biasa eh, tetapi beliau disambut oleh setiausaha kerajaan negeri atas arahan Haji G. Maknanya antara Bersatu di peringkat pusat dengan Haji G eh memang masih lagi mempunyai hubungan yang baik. Cuma yang menyedihkan kita, lima orang ni terdiri daripada sahabat-sahabat kita juga eh. Sahabat-sahabat kita, ini poster terkini tuan-tuan eh. Antaranya YB yang lompat parti yang menyebabkan kerajaan Tan Sri Musa Aman dulu runtuh dan digantikan dengan Syafiq Abdal. Orang ni nama dia Arsyad eh. Kemudian dia masuk balik ke dalam UMNO menyebabkan kerajaan Syafiq Abdal runtuh.
Hari ini tuan-tuan, kita pun heran macam mana dia boleh jadi calon pilihan raya. Tapi dah jadi calon pilihan raya hari ini. Dia telah mengkhianati kita dan dia memberikan sokongan kepada Haji Ji. Bukan bersama dengan kita punya pengerusi perhubungan Sabah. Sepatutnya Arsyad bersama dengan pengerusi perhubungan Sabah iaitu Bong Mokhtar. Tetapi beliau, Shah Helmi, kemudian Jasni dan James. Begitu juga dengan Yusof Yaakob. Ini pun sama juga, lompat sana lompat sini. Mereka ini telah memberikan sokongan kepada Haji Ji. Kalau nak ikutkan, saudara, kalau misalnya 5 orang ini tidak mengkhianati, kalau 5 orang ini tidak mengkhianati, kita ada 40 orang yang bersedia untuk menyokong Datuk Seri Bong Mokhtar sebagai ketua menteri yang baru. Tuan-tuan kena faham, hari ini kedudukan di Sabah yang memberikan SD kepada Bong Mokhtar, daripada BN ada 13 orang. Sepatutnya 18. Warisan juga telah memberikan SD untuk mengangkat Datuk Seri Bong Mokhtar sebagai Ketua Menteri Sabah yang baru, selepas Haji Ji melanggar perjanjian di antara Barisan Nasional dengan GRS, yang mengumumkan bahawa beliau akan melakukan rombakan kabinet. Dan sebelum itu, sepatutnya ketua-ketua JLC ini mesti mendapat persetujuan bersama, tetapi Datuk Seri Saleh Syed Keruak telah digugurkan daripada khazanah Sabah. Jadi ini menyebabkan berlakunya penarikan daripada MP-MP Barisan Nasional kepada Haji Ji selaku Ketua Menteri. Dan kita juga dapat maklumat hari ini juga KDM juga telah pun menarik sokongan terhadap Haji Ji. Jadi hari ini Bong Mokhtar mendapat sepatutnya 18, tetapi disebabkan pengkhianatan 5 orang daripada UMNO. Ada setengah tu sekejap UMNO, sekejap tak UMNO, sekejap UMNO, sekejap tak UMNO. 5 orang pengkhianat ini telah menyebabkan kita tidak boleh membentuk kerajaan. Sekarang ni ada 13 orang yang menyokong daripada BN, menyokong Datuk Seri Bong Mokhtar, 19 daripada warisan, 3 daripada KDM, kita cuma ada 35 orang. Yang menyedihkan kita, tuan-tuan, yang menyedihkan kita, Haji Ji mendapat 20 SD daripada bekas PPBM. Dia orang ni betul bekas PPBM ke ataupun kata dah keluar PPBM tetapi taktikal saja. Hakikat dia masih lagi bersama dengan PPBM, kita pun tak pasti. 5 daripada STAR, jadi dah ada 25, campur lagi 7 daripada PBS, dan dia dapat 5 sokongan daripada pengkhianat. Jadi dia dah ada 37. Sepatutnya tuan-tuan, sepatutnya Haji Ji cuma ada 32 dan kita ada 40. Maka kita boleh bentuk kerajaan. Kita boleh bentuk kerajaan. Namun saudara, yang menyedihkan kita, yang menyedihkan kita sekarang ni ialah di manakah kedudukan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri daripada Pakatan Harapan. Itu sebab kita mengharapkan, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri daripada Pakatan Harapan ini, tidak sepatutnya mereka ini menyokong Haji Ji. Kalau mereka tidak menyokong Haji Ji, tuan-tuan, kalau mereka tidak menyokong Haji Ji, maka kita boleh angkat Bong Mokhtar untuk mengetuai kerajaan negeri yang baru, dan selaras dengan kerjasama di peringkat persekutuan, sewajarnya semua parti-parti ini, termasuklah
apa ni, yang memanggil diri mereka GRS ini, mereka pun sepatutnya berada di dalam kerajaan. Itu sebab saya mengharapkan pada hari Isnin ini, kita harap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang akan pergi ke Sabah, eh, kita harap beliau dapat menyelesaikan kemelut politik di Sabah, eh, dan kita harap di Sabah dapat membentuk kerajaan unity government ataupun kerajaan perpaduan. Sepatutnya hari ini, kalau nak diikutkan di peringkat pusat, eh, semua yang berada dalam Dewan Undangan Negeri Sabah, mereka juga berada di dalam kerajaan perpaduan. Ha, maknanya di Sabah tidak sepatutnya ada pembangkang. Eh, tidak sepatutnya ada pembangkang. Jadi saya mengharapkan bila Datuk Seri Anwar Ibrahim datang ke Sabah pada hari Isnin ni, eh, beliau dapat menyelesaikan kemelut politik di Sabah ini. Kita harap semua orang akan berada di dalam kerajaan negeri Sabah. Jangan biarkan Haji Ji membenarkan, eh, supaya kerajaan Sabah berbeza dengan kerajaan persekutuan. Takkan di Sabah, di federal, eh, warisan bersama dengan kita. Tetapi di negeri Sabah, warisan nak ditolak tepi. Dan sekarang ini, eh, kalau tidak kerana adanya Barisan Nasional, kerajaan persekutuan pun tak dapat dibentuk. Tapi takkan Barisan Nasional nak menjadi pembangkang di Sabah. Jadi ini kita serahkan kepada kebijaksanaan Perdana Menteri bila beliau turun, insyaAllah, eh, bila beliau turun di Sabah pada hari Isnin ni, saya haraplah beliau dapat buat apa ni dipanggil perundingan, dan akhirnya akan ada win-win situation. Kita harap semua pihak akan berada di dalam kerajaan. Ha, tidak ada lagi ketua menteri yang sesuka hati nak buang orang sana, buang orang sini. Dan kita harap tidak ada lagi orang yang mengkhianat secara senyap-senyap ni. Ini penting, tuan-tuan. Ini penting kerana kita sudah pun membentuk kerajaan secara bersama di peringkat persekutuan. Tak sepatutnya di peringkat negeri Sabah tiba-tiba warisan menjadi pembangkang, sedangkan kita bersama dengan warisan di persekutuan. Dan sekarang ni Haji Ji nak jadikan BN pula menjadi pembangkang di Sabah. Ini tak boleh, tak sepatutnya berlaku. Saya nampak sekarang ni sebenarnya Haji Ji pun tak ada masalah dengan Datuk Seri Syafiq Abdal. Tetapi kalau kita lihat, antara 4 orang daripada 5 orang UMNO yang apa ni, daripada 5 orang UMNO yang tidak bersama dengan Datuk Seri Bong Mokhtar ni, 4 daripada mereka, kecuali Yusof Yaakob ni, kita pun tak tahu dia di belah mana, 4 daripada mereka, mereka itu semua adalah orang-orang Musa Aman dulu. Jadi nampak gayanya pertelingkahan antara Musa Aman dengan apa ni, Syafiq Abdal ni masih lagi belum selesai. Kebarangkalian ini sesedara, ada juga kaitan dengan perlantikan TYT. Kalau kita lihat, Haji Ji cuba nak meletakkan Musa Aman sebagai TYT yang baru, tetapi malangnya baru-baru ini TYT yang lama dikekalkan sebagai tuan yang terutama negeri Sabah kembali dilantik semula. Jadi ini antara apa yang berlaku di Sabah. Kita harap dalam masa terdekat ini, bila mana Datuk Seri Anwar Ibrahim turun, dia akan dapat menyelesaikan masalah. Semalam Datuk Seri Zahid telah pun berjumpa dengan rakan-rakan kita di Sabah, dan insya-Allah saya yakin Presiden akan mempertahankan supaya Barisan Nasional
akan kekal berada di dalam kerajaan negeri Sabah, dan kita harap kemelut ini dapat diselesaikan seberapa segera yang mungkin. Kalau dulu awal-awal lagi kita tak bersama dengan geng-geng Bersatu ni, selamat. Okey, silakan. Okey, tu eh. Yeah. Ada netizen tanya tu eh. Ya. Yeah. Minta Wan forwardkan lah kalau dia sampai lambat. Netizen tanya tu, sekarang ni Bung nak menggulingkan Hajiji. Sekarang sebab apa? Alasan rasmi ada dalam surat. Tapi alasan tidak rasmi apa? Lepas tu dengar apa? Okey, ini kita kena faham lah eh. Sebelum pilihan raya pun keadaan dah tak okey. Contohnya masing-masing dah ada jabatan masing-masing. Dato' Sri Bong menjaga JKR. Tetapi sebelum pilihan raya ni mereka ni disebabkan pusat pun kita bertelagah dengan Bersatu, di peringkat negeri pun lebih kurang sama. Walaupun akhirnya mereka ni bekerjasama dengan GRS di peringkat negeri, tetapi hakikat dia ada tikam menikam. Contohnya sepatutnya apa yang dah diluluskan di peringkat JKR contohnya tidak diganggu oleh MOF, tapi ada gangguan. Contoh, ini contoh-contoh benda-benda yang berlaku. Selepas pilihan raya, masih lagi tak selesai. Masih lagi tak selesai. Bila mana kita membentuk kerajaan di peringkat persekutuan, ada warisan sekali. Sepatutnya warisan ini duduklah juga di dalam kerajaan negeri Sabah. Sebab kita dah bersama di dalam kerajaan di peringkat persekutuan. Warisan ada 19. Kita tak boleh nafikan. Jumlah dia cukup besar. Jadi ini tak berlaku. Dan antara sebab ianya tak berlaku ialah kerana dekat Sabah ni ada dua tokoh yang bak kata orang ni yang sudah lama belagang ni, iaitu Tan Sri Musa Aman dengan Syafiq Abdal, Dato' Sri Syafiq Abdal. Ini kita kena faham. Dan dia sudah pastilah Haji Ji keluar daripada Bersatu, walaupun ianya teknikal, tapi dia tak sedar bahawa orang yang boleh menjadi ketua menteri ini mestilah ketua sebuah parti yang dipercayai oleh TYT mempunyai sokongan daripada majoriti. Jadi kalau dikira dari segi legal, dari segi undang-undang tubuh negeri Sabah, maka secara automatik Haji Ji sudah tidak layak menjadi ketua menteri. Bila dia menyusahkan, contohnya menyusahkan UMNO di Sabah, menyusahkan Bong dari segi JKR, lepas tu nak memecat Datuk Saleh yang juga merupakan pemimpin UMNO di Sabah. So dia dah mula cari pasal. Dan bila dia sudah keluar daripada Bersatu, hilang kelayakan untuk dikekalkan sebagai ketua menteri, maka sudah pastilah itu sebahagian daripada alasan. Ini kita tak nafikan. Kita tak boleh nafikan. Krisis itu memang berlaku. Pergelora tu memang berlaku. Bukan tak berlaku, memang berlaku. Kita dah cakap banyak kali, jangan kerjasama dengan dia orang ni. Degil. Tapi tak apalah. Dah terlanjur. Kita kena hadap. Dan bila kita di peringkat persekutuan, kita dah buat kerajaan secara bersama sekali dengan warisan, maka sewajarnya warisan juga duduk di dalam kerajaan tersebut. Tapi kalau kerajaan tu ada warisan dalam tu, ada 19 kursi tambahan daripada warisan, Haji Ji punya kuasa tu pun akan berkurangan.
Sebab di dalam itu sudah pasti akan ada orang-orang yang mungkin tidak boleh dikuasai oleh Haji Ji. Ha, ini kena faham. Ha, sebab Haji Ji pun dia dengan Usamah. Ha, ini kita kena faham politik di Sabah ni. Ha, memang kompleks sikit lah. Eh, tetapi itulah realitinya. Eh, itulah realitinya. Okey, ada lagi? Okey, Tok. Ha. Apakah langkah seterusnya jika masih lagi terdapat bentuk kerajaan di Sabah? Adakah berlaku PRM? Kita harap tidak sampai ke tahap perlu PRN. Kerana kalau buat PRN pun tak selesai masalah. Sebab bila kita nak mengagihkan kerusi, kita kena agihkan kerusi dengan semua parti politik di Sabah. Faham tak? BN tak boleh go solo dah. Sebab kita sudah bersama di peringkat persekutuan. Bersatu mungkin boleh go solo. Sebab dia tidak berada dalam kerajaan di peringkat persekutuan. Tetapi Haji Ji dan lagi apa ni lebih kurang 20 orang orang-orang dia mengatakan mereka sudah tidak bersama dengan Bersatu. Tapi kalau tak bersama dengan Bersatu, apa sahaja Hamzah datang tolong dia lagi. Kita bukan bodoh. Kita tahu hubungan mereka ni baik. Jadi ini realiti apa yang berlaku di Sabah. Okey, ada lagi?